Selamat datang ke German-Malaysian Institute, Pusat Inovasi dan Kepakaran yang ditubuhkan pada 1991, hasil kerjasama antara Kerajaan Malaysia dan Jerman. Kami bangga menjadi peneraju dalam latihan kemahiran canggih dalam teknologi pengeluaran, elektronik industri dan komputer dan informasi. Di GMI, kami menawarkan program dan perkhidmatan pendidikan teknikal yang komprehensif, direka khusus untuk memenuhi keperluan industri negara. Dengan dedikasi terhadap kecemerlangan dan inovasi, kami membentuk tenaga kerja masa depan yang bukan sahaja berkemahiran tinggi tetapi juga berdaya saing. Sebagai sebuah organisasi yang terdepan dalam teknologi revolusi industri 4.0, kami mengintegrasikan teknologi canggih untuk memastikan pengalaman pembelajaran yang bukan sahaja unggul tetapi juga relevan dengan perkembangan terkini. Keunggulan GMI meliputi aspek Production Based Education Institute, institusi premier TVET di Malaysia. Kepakaran tenaga akademik berlandaskan pengalaman industri melahirkan lebih 15,000 graduan berjaya. Organisasi CLBG yang dibiayai penuh oleh dua kerajaan. GMI juga meraih sokongan padu daripada KKDW, MARA, MGCC serta daripada industri Jerman dan lebih daripada 40 universiti sains gunaan terkemuka di Jerman. Ini adalah bukti kuat kepercayaan dan komitmen luas terhadap visi transformasi kami yang membuka peluang hebat untuk masa hadapan.
Naik taraf ke Universiti Sains Gunaan UAS akan memperluas perniagaan, meningkatkan bilangan graduan, menawarkan program yang lebih pelbagai dan memperoleh lebih banyak geran serta peluang penyelidikan. Ini juga akan memperluas liputan global dan meningkatkan produktiviti institusi. Peningkatan ini akan membawa keuntungan yang ketara, kebolehpasaran yang lebih tinggi untuk graduan kami, peningkatan sumbangan kepada inovasi industri dan impak yang lebih kuat terhadap pembangunan komuniti. Dengan pendekatan praktikal, hands-on dan dipacu oleh industri, ia akan meletakkan kami sebagai pemain utama dalam bidang kejuruteraan dan teknologi. Model Jerman yang kami adaptasi menekankan pendekatan praktikal, hands-on dan dipacu oleh industri. Dengan menerapkan prinsip-prinsip ini, GMI UCAS memastikan pelajar kami menerima pendidikan yang relevan dan selaras dengan keperluan industri semasa. Konsep pembelajaran sepanjang hayat yang diterapkan memastikan bahawa graduan kami sentiasa memperoleh kemahiran terkini dan dapat menyesuaikan diri dengan perubahan teknologi dan keperluan industri. Ini mendukung komitmen kami terhadap SDG yang sedang mempromosikan pendidikan berkualiti dan inklusif. GMI akan melaksanakan program kerjasama bersama FH Munster, Jerman yang terkenal dengan kualiti pengajian dan pendekatan inovatifnya. Inisiatif ini bertujuan memperkukuh hubungan akademik, menyediakan pengalaman antarabangsa kepada pelajar dan tenaga pengajar, serta meningkatkan kualiti pendidikan, rangkaian industri dan penyelidikan. GMI memilih FH Munster atas kepakaran luasnya dalam menaik taraf institusi menjadi Universiti Sains Gunaan di Amerika Latin, Afrika dan terbaru di Singapura. GMI menjalankan pelbagai program pengantarabangsa, termasuk kerjasama dengan negara-negara berbahasa Jerman, negara-negara Skandinavia dan negara-negara Blok Timur. Kami juga menyediakan program penyediaan ujian TELC dan lawatan sambil belajar bahasa Jerman dan Inggeris yang melibatkan pelajar dan tenaga pengajar dari Vietnam dan Korea. Inisiatif ini memberikan peluang kepada pelajar dan tenaga pengajar untuk memperoleh pengalaman pendidikan dan budaya yang luas serta memperkukuh hubungan antarabangsa. Kami telah mewujudkan hubungan yang kukuh dengan komuniti dan industri. Program penglibatan kami, perkongsian dan peluang latihan bukan sahaja memberi manfaat kepada pelajar kami, tetapi juga menyumbang secara signifikan kepada pembangunan sosial dan ekonomi. Dengan sokongan anda, kita akan mengukir sejarah, menjadikan GMI sebagai mercu tanda kejayaan dan inspirasi. Sertai kami dalam perjalanan ini dan mari kita bina masa depan yang cemerlang bersama-sama. GMI University College of Applied Science, pendidikan TVET terunggul pertama di Malaysia. Dankeschön dan terima kasih.